Nomenclature of alkene. So before we start, let's talk about alkene. The general formula for alkene is CnH2n, where n is more than n equal to 2. The functional group is carbon-carbon double bond, and it is unsaturated hydrocarbon. C double bond C contains one sigma bond and one pi bond, and because of the restricted rotation of carbon-carbon double bond, cis-strand isomerism exists in alkene. Next, for cycloalkene, the general formula is CnH2n-2, and it is actually isomeric to alkynes. For example, we have C4H6, so cyclobutene is isomeric to 2-butyne. So let's take a look at the nomenclature of branch chain alkene. So the first step is we need to identify and name the parent hydrocarbon. So macam alkane juga, we need to select the longest continuous carbon chain but that contains the double bond. So the name of alkene is derived from the alkane with the same number of carbon atoms, tapi itu suffix ANE kita tukar pergi ENE. Sebagai contohnya, kita ada longest carbon chain yang mempunyai 5 carbon atom. So the parent hydrocarbon is pentene. The second step, we need to number the carbon atom in the main chain. So bila kita mau kasih nombor itu carbon atom, okay, yang paling penting adalah itu double bond mesti dapat nombor yang paling rendah, paling kecil. Okay, so sebagai contohnya di sini kita ada structure ini. So kalau kita tengok itu double bond dia terletak sebelah kiri kan. Jadi kita kasih nombor lah dia daripada sebelah kiri, supaya double bond itu dapat nombor yang paling rendah. Lepas tu kita tengok pula structure yang kedua itu sama juga, kita akan numberkan itu carbon supaya itu double bond dapat nombor yang paling rendah. So kita akan nomborkan dia daripada sebelah kiri juga. So double bond itu akan dapat nombor yang paling rendah iaitu 3. Step 3, we need to indicate the position of double bond and also the substituent. So kita tengok example di sini. Okay, so kalau kita tengok example tu, kita buat numbering daripada sebelah kiri menggunakan pen berwarna hitam sana, dan kita juga boleh buat numbering daripada sebelah kanan guna pen warna purple di situ. So bila kita tengok C double bond C itu dia berada pada kedudukan nombor 2. So tidak kisahlah kita mau kasih number dia daripada sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Tapi sekarang ini kalau kita lihat sana, kita ada substituent iaitu methyl substituent. So methyl substituent ini kita kena letakkan dia pada nombor yang paling rendah. So dalam case ini kita akan pilih numbering yang berwarna hitam, numbering yang daripada sebelah kiri itu. So nama bagi compound ini adalah 2-methyl-butene. So untuk structure yang kedua ini pun kita kena ulang benda yang sama juga. So kita sudah nampak double bond tu di sebelah kiri, so kita akan buat numbering dari sebelah kiri lah, supaya double bond tu akan dapat nombor yang paling rendah iaitu 2. Dan kita ada 2 methyl group di sana pada kedudukan 2 dan 5. So nama bagi compound ini adalah 2,5-dimethyl-2-hexene. Contoh yang seterusnya kita ada di situ. Okay, so kita sudah nampak double bond dia berada sebelah kiri. So kita buat numbering daripada sebelah kiri. So dia ada 2 substituent, ethyl dan juga methyl. So methyl pada kedudukan carbon number 4 dan ethyl pada kedudukan carbon number 3. So nama structure ini adalah 3-ethyl, 4-methyl, 1-hexene. The same goes to this example also. So kita memang terang sudah nampak double bond sebelah kiri. So kita kasih number daripada sebelah kiri, and then dia ada 2 substituent, methyl dan juga methyl pada carbon number 2 dan carbon number 3.
So the name for this structure is 2,3-dimethyl 1-butene. So, untuk alkenes mungkin akan ada dua identical groups yang akan attach pada C double bond C. Kalau identical groups tu attach on the same side, itu adalah cis compound. Tapi kalau itu identical groups attach on the opposite side, itu adalah trans compound. So, ini cuma pengulangan apa yang kita belajar dalam bab yang sebelumnya. Seterusnya, kalau pada compound itu lebih daripada satu double bond, okay, kita akan tukar in menjadi di-in kalau dia ada dua double bond. In tukar pergi tri-in kalau dia ada tiga double bond. So, dalam case ini, mari kita tengok. So, kita cuba buat numbering daripada sebelah kanan guna pen berwarna hitam. Lepas tu kita buat numbering pula daripada sebelah kiri guna pen berwarna biru. Sekarang kita bandingkan pen hitam dengan pen biru untuk kedudukan C double bond C. So, untuk purple punya dakwat itu, C double bond C kita terletak pada kedudukan karbon 2 dan 4. Lepas tu pen berwarna hitam juga, C double bond C dia terletak pada kedudukan karbon nombor 2 dan juga karbon nombor 4. Okay, so macam mana kita mau tentukan? Kita mau guna numbering yang purple atau numbering yang hitam? So, itu bergantung kepada kita punya substituen. So, dalam compound ini kita ada dua substituen. Yang pertama kloro dan yang kedua adalah methyl. So, kita akan nomborkan substituen ini berdasarkan alphabetical punya order. So, sebab C comes first before M, so kita akan guna numbering yang warna purple. So, nama compound ini adalah 1-chloro 3-methyl 2,4-hexadiene. Next, kita sambung pula nomenclature of cycloalkenes with one double bond. So, apa yang akan berlaku? Kita akan nomborkan double bond itu dengan angka 1 dengan 2 in the direction that gives the substituent encountered first with a small number. So, sebagai contohnya ini, okay. So, kita akan kasih nombor dia 1 dan 2 pada double bond terlebih dahulu. Dengan syarat kita punya methyl substituent itu dapat nombor yang paling kecil. So, kita ada dua cara numbering di sana, yang warna purple dan juga warna hitam. So, kita akan pilih numbering yang warna hitam supaya methyl group kita itu akan dapat nombor yang paling rendah. So, nama bagi compound ini adalah 1-methyl cyclopentene. Untuk contoh yang seterusnya, kita ada structure ini. So, kita kena nomborkan terlebih dahulu kita punya double bond dengan nombor 1 dan nombor 2. Lepas itu kita sambunglah macam begitu. Ataupun kita boleh kasih number dia lawan arah jam macam pen yang warna purple di situ. So, bila kita tengok, okay, kita bandingkan methyl group di sana. So, kalau kita guna numbering yang warna hitam, kita punya total locants akan jadi 8. Tapi kalau kita pakai numbering warna purple, total locants kita akan jadi 10. So, meaning to say kita akan pilih numbering yang warna hitam supaya itu substituent dapat nombor yang paling kecil. So, nama bagi structure ini adalah 3,5-dimethyl cyclohexene. Next, untuk example 1, 2, 3, 4 saya mau kamu buat sendiri dan kita akan bincangkan jawapannya di dalam kelas.